Welcome back to my channel. So as promised, I akan masak untuk 5 orang subscribers I yang bertuah yang I ada post dekat IG hari tu. So I nak pergi cari barang-barang yang tak cukup. Ayam dah ada, I dah rendam. I akan tunjuk kat you lagi. I've checked my drawer and ada a few things yang tak cukup. So ignore my baru bangun and I don't even mandi yet. I dah check drawer ni, ada serbuk kari ikan je, ayam tak ada, and serbuk kerutuk tak ada. So I have to buy serbuk kerutuk dekat Market Langgak, and santan dah ada. Check the ingredients yang perlu. So I have to go. I tengok kunci set. Motor I ada. Kalau ada motor, I will naik my motor. Motor I tak ada, so I have to naik kancil to the market. Let's go. In the car, so I nak pi masjid dah. Nak pi Market Langgak, nak beli kacang panjang, terung, serbuk kerutuk, serbuk kari ayam. Yang tu cium. Oh, kesian this cat. Dia tak ada kawan. Tadi kat first kedai tu I tengok kacang panjang tak ada. So I ambil terung je. Pergi kedai kedua kacang panjang ada. Masa I tanya dekat dua-dua kedai, serbuk kerutuk dua-dua tak ada. So I kena pergi Albaik sekarang ni. So, dah beli semua, dah ada. Lepas tu I nak basuh ayam, nak goreng ayam. I baru tomeh kari untuk Kak Wok tu. So I nak pergi pesiang kacang panjang dan goreng ayam. Okay, berah dah sukat semua, nak pergi basuh dan letak nasi. Kacang panjang dengan terung dah siap potong. Gulai untuk kuah Kak Wok dah siap. Ayam goreng and sambal belacan. So nasi Kak Wok is done. So it's time to pack. Dan packing nasi dengan ayam. Sekejap lagi nak bungkus kuah dengan sambal belacan. Dah siap semua. Let's go! Tak lah, I heran lah awak so tak segok. Tak tahu pakai tudung ni hari ni. Selalu pakai tudung ni rasa segok. Hari ni tak segok. Macam mana? Plastik you tu ingat sangat. Sekarang I nak pergi hantar nasi dekat fair dulu, dekat stadium. So lagi kita akan pergi dekat orang yang kedua. Awak Denny lah. Sampai rumah fair. Nampak tak? Hai. Ni dengan nasi satu. Tu. Nampak tak? Okay. Sat nak kami ambil dompet. So ni lah fair. You vlog kan? Alah. You best lah. Sat dah. Sat. You main ambil dompet I, Sat. Dah pula baju besar je. Tak apa. Konten. Ni I beli. Lupa subscribe tau. I beli spaghetti dia. So siapa nak beli nanti DM dia. Alright. Nanti ada letak IG dia kat situ mana dia. RM5 je dah. Okay, mana dah? Okay. So sekarang nak pergi hantar dekat Taman Seri Mentalon. Lepas tu tak ingat kat mana. Sampai dekat rumah orang yang kedua. Yeay! Kau lah bagus sikit ada background. Nanti copyright. So itulah dia. Nampak tak? So that's my subscribers. One of my subscribers yang betul. Okay. Thank you. Welcome. Oh ya, terima kasih. Itu lauk dia. Oh. So inilah subscribers yang betul tu. Okay, thank you. Bye. Bye. Hampa tengok ni. Hei, masa orang nak lalu dah, dia pun nak lintas dengan sayapnya. Dia pun memang sayap dia macam tu ke? Dia pun buka. Kenapa dia pun buka? Agak mencabar nak hantar nasi pun. Takut saya masuk sungai. Tu I dah nampak orang tu. I suruh dia tunggu tepi jalan. Dia kata dia pakai tudung pink. Nampak tak? Sian dia tunggu tengah panah.
Ni kata tu Omar kata kan. Omar hijau. Nak naik gambar boleh tak? Tak boleh. Mana? Aku malu tengok Syikon tak ada. Abang malu tengok Cikon. You reverse buat apa? Dia memang So ni lah orang keempat tu. Ni lauk dia. Kita nasi kat wok. aja kan. Ni nasi dengan ayam. Sat ambil. Okey. Balik ni. Mana tu? Bagi apa? Cok je. Wow, thank you dia bagi Chokozan. Tak amat dia mai. So nanti kalau nak beli boleh DM Tini. Nanti I letak ID dekat sini. Ini bagi dekat I apa ni? Hermosa Chokoja Crunchy and Yummy. So kalau hampa nak nanti I letak IG Tini kat sini. Tak pun I letak link kat bawah. Hampa pi follow dia, hampa pi beli dengan dia. Ni sayang elok. Macam sedap tu. Orang yang terakhir I bagi Seri Arisha yang dia bagi tudung kat I hari tu. Kan tak terlalu sedap ke tak nah. Rasalah. Bye. I would like to end this vlog now. So thank you for watching. Don't forget to subscribe and hit the like button. I love you guys.